Jumpa lagi dalam Acik Fishing Channel. Hari ni cuaca agak cantik. Teman nak mencuba rod baru yang teman beli ni. Keluaran Seahawk. So dia, iaitu Seahawk Flashes Light Special Edition. Dipadankan dengan Seahawk Tron X500 dengan tali Karichi 7 LB. So kita nak field test rod ni macam mana. Kita layan Peacock Bass. Peacock Bass Lombong. Itu dia. Okay, kepada kawan-kawan yang belum subscribe tu, mohon subscribe, support Acik Fishing Channel. Mana yang dah support, terima kasih teman ucapkan. Dan jangan lupa nantikan seri terbaru ni. Mantap, layan dulu guys. Itu. Cuba menduga Peacock Bass aka ikan raja. Tang ni lama. Ada orang mancing kat ujung mana tu. Tengah strike tu. Guys, tak kena. Ya, dekat situ lagi tu. Mari. Hah? Ale. Menangkan ikan. Masuk je lah. Tak takut kan? Pum.
Miss call. Ada depan tu miss call. Olok dia ngejo. Call lagi bos. Ouch. Oh, yeah. Zap sama. Nakal. Saya nakal. Oh, very good size. Size. Oh, cantik. Yeah. Set pertama. Tang ni. Huh? Saya cantik lah. 30 cm ada. Warna pun ngam. Oh, saya layan. Mantap. Menggunakan Starlit. Starlit di bawah top water, guys. Mantap. Tak ada tipu punya kawan. Yes, yang kedua. Yang pertama tadi tak masuk game. Kamera tak merekod. Ni lain yang kumpulan sana. Yes. Light game. Oh, size pun cantik. Oh. Jendul boys. Jendul kali ni guys, tapi size kecil sikit lah pada tadi. Ni sinking sikit. Alah. Cuba gerik kan. Gerik. Tinggal tepi. Yang kedua, gang. Yang kedua. Tapi yang pertama tadi tak masuk kamera. Tu. Jendul. Baik. Cantik warna. Specimen 30 cm lebih kurang. Mantap. Tu ya. Top water explosion guys.
Garang, garang. Sampai tepi guys, sekejap. Oh, yang ni kasar sikit. Yang ketiga. Kasar sikit. Syok lah arut ni. Tapi dia lembut sikit lah daripada first edition keluaran Sihok tu. Tu. Good size ni. Tu dia. Wow. Jahat betul punya dia ni. Entak sifo. Yang ketiga guys. Alhamdulillah. Ha? Huh? Saiz cantik dalam 40 cm, 35 ke 40 cm. Mantap. Masih menggunakan Starlight pensel 5 cm. Padu. Mantap. Lagi duduk sebab ada orang tempah.